Yo guys, welcome back to my channel. We launch my new command. Escape the evil, escape the king, escape the evil king, candy Obby. So ni, so ni kau, ni kau baca. Jadi kita kami Obby ni. Ni kita kena lari daripada. Ni kita kena lari daripada ni. Lari daripada ketua yang jahat tu guys. Oh, gimana ni guys? Mati pun. Pergi mana? Oh, masuk dalam. So guys, ini kita dalam adventure. So ni risiko. Kita dalam adventure untuk kita main ni the king candy tu. Sebenarnya king ni dia terlalu banyak makan gula-gula guys, so sampai dia gila. So jadi masuk cookies lah guys, ini macam-macam cookies. Oh ni jangan pijak ni guys. Spill sugar. Masuk pintu. Expired jam. Carpet troubles. Bukan. Masuk pintu guys. So kita tak boleh nak masuk ke dalam castle tu. So kita kena berusaha je guys ya. Kita cari jalan kena untuk masuk ke dalam castle tu. So, kita mau hentikan the prince dia. Kita masuk dalam. Let's get inside the castle. Watch out for this donut frosting. Guys, memang ada aku record je mati. Aku bentar kot aku. Dia. Guys, dah ketahuan oleh apa, kita masuk kat dungeon guys, macam penjara. So kita kena lari dari penjara lah, macam-macam. Banyak kerenah macam ni. Mari kita lari guys dari penjara freak ni. Masuk mana? Itu guys, raja guys, tu raja dia. Wah, kita menang guys. Oh, tak boleh pijak ni. Tak boleh pijak. Mati ya. Wih, raja tu guys. Aku cinta lidah dia. Iyu. Oh. Tak boleh pijak yang mana bulat-bulat tu guys. Iyi. Padahal masuk kat dalam mulut opener ni.
Oh yes, kat badannya pun ada gula-gula. Dah menang guys. Dah menang guys ya. Segera sepesen saja video sekali ini. Terus sikit share, notification. Kita akan lanjut di next video, bye.